Mark Adam, terima kasih Jabatan Kebajikan Masyarakat Sarawak. Selamat datang ke Karnival Wellbest Sarawak 2019. Tahniah saya ucapkan kepada semua usahawan mikro kebajikan. Well best, simply the best, nang best. Hasil usaha mempergiat pemasaran produk-produk UMK yang masih dalam bimbingan iaitu seramai 1,377 orang di dalam dan luar Sarawak, mencatatkan jumlah jualan keseluruhan sebanyak 7.18 juta. That's not a small amount considering the baseline from where they start. Jadi dengan itu, tahniah kepada usahawan mikro kita dan tahniah kepada pembimbing usahawan mikro kita dari Jabatan Kebajikan Masyarakat. Syabas kepada Jabatan Kebajikan Masyarakat Sarawak yang diterajui oleh Saudara Johnny. Kita beri tepukan kepada beliau serta semua warga Jabatan Kebajikan Masyarakat dari seluruh negeri Sarawak.
Wellbest, simply the best.